Nanti wanita aja. Asal ini kata mana masih tu di mana? Ini kata mana? Ay mana papa? Ay nanti orang lagi. Anak dia kiri. Kamu. Boleh. Ah, boleh. Dia apa? Ay, pero lang nang gagawin. Ay, gini. Ay, ano na naman kare. Gini ba? Gini naman. Gini ba? Gini ba? Ikaw ay bilis gini ba? Gini ba? Ay, bis ba? Gini ba? Cara menjelaskan dikit. Ambil ini dikit. Nggak ada sih. Hah? Jangan tahu ya kecil. Mau yang lagi. Ada nasi. Dia mau mungkin. Apa? Hah? Ini cuma di kamu tuh bi. Apa kau boleh pakai buat itu? Boleh. Nama tinggi deh. Dia tuh boleh ya.
எனக்கு